Ah, rimba gagal juga nampak. Hehehe, laki mana? Rimba ku jawab tak. Pasal ko, pada bulan siang, sumai nang rakyat. Ya rangan, jik ini ni kena wahan juga. Ya rangan, jik rimba pak. Ya rangan. Hai hai hai, like kat po, share kat po. Nampak tu kadi subscribe kat po. Ya kau deh nasung masih tu kongen. Tiap marak. Hai hai. Deh mungsing pak mandi rang ha. Di bijak saja agris. Ya, akan jumpa ni. Riki dia awak tu papa pun bantu. Kita ada.